نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام سلام عليك صلوات الله عليك الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحاب التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى روح مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada malam ini saya ingin menjelaskan konsep ilmu laduni. Saya pilih tajuk ini kerana saya dapati ramai masyarakat Islam di seluruh dunia terkeliru dengan istilah ilmu laduni. Kalau tuan-tuan tengok YouTube atau tengok di Google, tuan-tuan akan temui ilmu kebal pun dianggap ilmu laduni. Ilmu silat pencak pun dianggap sebagai ilmu laduni. Dulu di negara kita tahun 80-an, 70-an, 80-an digegarkan dengan ilmu Nasrul Haq, pun dianggap ilmu laduni. Padahal ilmu Nasrul Haq ini adalah ilmu sihir. Dan begitulah seterusnya. Orang yang belajar ilmu sesat pun mereka menganggap ilmu itu ilmu laduni. Misalnya ilmu hakikat insan yang diajarkan oleh Haji Ahmad Semana daripada Kelantan, itu pun dianggap ilmu laduni, padahal itu ilmu sesat. Begitu juga ajaran Pak Pin pun dianggap ilmu laduni. Jadi kerana itu kita perlu memahami apa itu ilmu laduni. Kita boleh mulakan tinjauan kita mengenai ilmu laduni ini menerusi hadis Nabi Muhammad SAW. Nabi kita Muhammad SAW pernah bersabda, al-ilmu ilmani. Hadis ini pun saya fikir sudah saya terangkan dalam kuliah-kuliah yang lepas. 2-3 minggu, 1 bulan lebih saya tak ada sebab
Saya tak ada di sini lebih kurang 2 minggu sebab itu saya tak ada ngajar. Jadi Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu itu 2. Maksud Nabi, ilmu yang berkaitan dengan Islam itu ada 2 ya. Kalau ilmu sains, ilmu apa itu lain dah. Ilmu yang berkaitan dengan Islam itu 2. Ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmun nafi'. Satunya ialah ilmu yang tetap di dalam hati. Itulah ilmu nafi'. Wa ilmun sabitun fil lisan. Satu ilmu di lidah. Mana ilmu di lidah ni ialah di akal. Kerana ilmu di akal ni disebut, ditulis, disyarahkan macam ni. Ini ilmu akal. Wa ilmun fil lisan. Satu lagi ilmu ialah di lidah, iaitu ilmu di akal. Fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu pada akal inilah yang Allah akan gunakan di akhirat nanti untuk menentukan nasib seseorang. Kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi jelas ilmu itu 2. Jadi ilmu laduni ini ialah ilmu yang di dalam hati. Ilmu yang di dalam hati itu. Kenapa dinamakan laduni? Karena ilmu dalam hati ni tuan-tuan dikurniakan oleh Allah terus menerus, dilempahkan oleh Allah ke dalam hati. Itulah yang dinamakan hidayat. Itu yang dinamakan ilham ya. Ilham daripada Allah, hidayat daripada Allah. Kadang-kadang ilham tu didatangkan oleh Allah melalui malaikat. Jadi ilmu dalam hati inilah ilmu laduni ya. Jadi kerana itu ilmu laduni ini memang ada ya. Maknanya kita wajiblah mengimankan di dalam Islam ini ada ilmu laduni, iaitu ilmu yang di dalam hati. Kenapa dinamakan laduni? Kerana direct datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi ada syarat-syaratnya seperti yang ditetapkan dalam Islam. Perkara kedua, sesuai kita tahu ilmu laduni memang disyariatkan, memang ada, wajib kita imankan, tidak boleh tolak. Perkara yang kedua yang kita seharusnya mengetahui ialah ilmu laduni ini disebut juga dengan berbagai istilah, dikenali dengan berbagai nama, bukan satu saja, bukan hanya ilmu laduni saja. Dikenali dengan berbagai istilah ya. Kalau ikut hadis Nabi tadi ya, dah ada 2 ya. Ilmul qalbi itu juga ilmu laduni. Ilmu nafi', al-ilmu an-nafi', itu juga ilmu laduni. Sudah ada 3. Begitu juga ilmu laduni ini dikenali dengan ilmu hakikat. Ilmu hakikat. Kenapa dinamakan ilmu hakikat? Kerana ilmu laduni ini hakikat bagi syariat. Hakikat bagi syariat. Contohnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah itu beserta kamu dimanapun kamu berada. Ini dinamakan syariat kerana disebut ilmu pada lisan, ilmu pada akal ya. Dikenali juga dengan ilmu syariat. Syariatnya, hakikatnya ialah apabila Allah ya bukakan hijab hati kita ya, Allah bukakan rahsia bagaimana maksud wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu dimanapun kamu berada ya. Jadi Allah sampaikan hakikat itu. Sebab itu dinamakan ilmu hakikat. Yang zahir yang disebut dalam ayat Quran itu syariat, yang batin itu ialah hakikat. Sebab itu
ilmu laduni ini dinamakan juga ilmu hakikat. Contoh yang lebih mudah ya. Contoh yang lebih mudah. Kita semua apabila belajar ilmu tauhid sifat 20, nanti sampailah kepada pembahagian sifat ma'ani dan sifat ma'nawiyah. Katalah salah satu sifat ma'ani ialah qudrat, kuasa. Allah itu berkuasa. Ya? Allah itu berkuasa, qudrat. Ya? Dan itu kita pelajari. Itu namanya syariat. Ya? Pada peringkat syariat kita tahu antara sifat yang wajib bagi Allah ialah sifat qudrat. Itu termasuk sifat ma'ani. Tetapi tuan-tuan, bila ditingkatkan kepada sifat ma'nawiyah, kaunuhu qadiran. Kaunuhu qadiran itu hanya kita boleh sampai apabila Allah limpahkan, ya, limpahkan hakikat kaunuhu qadiran itu terus ke dalam hati kita. Kalau Allah tidak limpahkan, kita tak akan tahu. Yang kita tahu syariat saja. Allah bersifat qadrat. Katalah sifat ma'ani yang 7, qadrat, iradat, ilmu, khayal, sama, basar, kalam. Kita tahu je, itu syariat. Tapi apabila Allah tingkatkan kepada kaunuhu, ya, sifat ma'nawiyah, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Itu kan dalamannya, makna yang dalam. Sifat ma'ani itu luaran pada akal, ma'nawiyah itu dalam hati. Contoh lain tuan-tuan, ya. Contoh lain, salah satu sifat Allah yang wajib bagi Allah ialah wujud. Bila kita belajar ilmu tauhid, sifat yang wajib bagi Allah yang pertama ialah wujud. Artinya ada. Dalil akli adanya Allah ialah adanya alam ini. Ini ilmu di lidah, ilmu pada akal, namanya ilmu syariat. Tetapi tuan-tuan, bila Allah, ya, dengan rahmatnya, dengan kemurahannya, Allah bukakan berbagai hijab hati kita. Lalu Allah limpahkan hakikat wujud Allah itu. Bila Allah limpahkan hakikat wujud Allah ke dalam hati kita, itulah ilmu laduni. Karena itulah namakan ilmu hakikat. Ada kesannya yang hebat. Ada kesan yang hebat apabila Allah sampaikan hakikat wujudnya itu dalam hati kita. Ya. Apa kesannya? Disebut oleh Allah dalam Quran. Ayat 23 surah Az-Zumar. Ayat ini pun selalu saya dah sebut. Bismillahirrahmanirrahim. Taqsa'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Allah. Bila Allah sampaikan, limpahkan rahsia kewujudannya ke dalam hati kita merasa takut. Kesan takut dalam hati itu seluruh badan kita menggeletar. Itu karena itulah dinamakan ilmu hakikat, dan karena itu juga dinamakan ilmu zauqi, ilmu rasa. Karena bila Allah sampaikan ilmu laduni ini akan rasa. Antara rasa apa? Hati takut, seluruh anggota menggeletar. Oleh kerana kita tak pernah disampaikan oleh Allah kepada tingkat ini, maka kita susah nak faham. Bagi siapa yang pernah mengalami, bila saya sebut macam ni, dia akan terima balik dan dia akan mengakui kebenarannya. Tapi ayat itu bukan setakat itu saja. Allah sambung lagi. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Kemudian, ya, sesudah hati takut, anggota meletar,
Beberapa ketika kemudian, tak tahulah ikut berapa lama ikut kehendak Allah, rasa takut hati tadi ditukar oleh Allah dengan rasa tenang. Seluruh anggota yang mengletah pun ditukar oleh Allah, jadi stabil, lembut. Jadi ini dalilnya. Jadi kan wujud Allah itu pada peringkat syariat kita pelajari dengan akal. Seperti tadi ya, sifat yang wajib bagi Allah yang pertama ialah wujud. Dalil artinya ada, dalil adanya Allah, dalil akli adanya Allah ialah adanya alam ini. Dalil naklinya ialah innani anallah la ilaha illa ana, misalnya. Jadi bila Allah limpahkan rahsia kewujudan zat Allah itu dalam hati, itu dah ilmu laduni. Kerana itu juga dinamakan ilmu hakikat. Lawannya ilmu syariat. Kan selalu kita dengar hakikat, syariat, syariat, hakikat. Ya. Selalunya disebut 4 ya. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Ini pernah saya uraikan dulu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selain daripada istilah ini, ilmu laduni ini juga dikenali dengan ilmu kasyaf. Bilangan banyaknya al-ulum al-mukasyafah. Kenapa dinamakan ilmu kasyaf, ilmu laduni ini? Mesti ada dalilnya. Sebab dinamakan ilmu laduni dengan ilmu kasyaf, sebabnya ialah apabila seseorang itu nak dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, terlebih dahulu Allah kasyafkan berbagai hijab hati. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Maka kami kasyafkan berbagai hijab ghita', yang pendinding, yang mendinding, yang menghijab pandangan hati kamu. Maka pandangan hati kamu ketika itu tajam dan tembus. Contohnya gulungan ulul albab yang diceritakan oleh Allah dalam ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit maupun kejadian-kejadian di bumi maupun peredaran di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah sebagai Tuhan. Li ulil albab, bagi golongan ulul albab. Ya, ulul albab ni tuan-tuan, pandangan hatinya nampak rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Kenapa? Jawabnya kerana berbagai hijab yang melindungi pandangan hati mereka dikasyafkan oleh Allah. Kerana itu mereka dapat melihat dengan mata hati. Kita tak dapat kerana Allah tak kurniakan seperti yang Allah kurniakan kepada mereka. Kerana itulah maka ilmu laduni juga dikenali dengan ilmu kasyaf. Tapi naklah kita ingat ya, semua ada tiruan. Ilmu istilah laduni ke, hakikat ke, ya, ilmu hati ke, ilmu nafi ke, ilmu kasyaf ke, semua ada tiruannya. Siapa yang meniru? Iblis. Ya. Iblis akan buat tiruan, dihidangkan kepada kita. Kita yang jahil, kita fikir itulah ilmu laduni. Macam yang saya sebut tadi ya. Pencak silat pun kata ilmu laduni, Nasrul Khalq pun kata ilmu laduni, ilmu kebal pun kata ilmu laduni. Ini semua tiruan, benda-benda yang salah. Dalam ketika tidur mimpi jumpa seorang hamba Allah yang keterampilannya macam alim, lalu diajar satu amalan, ya, pun dianggap ilmu laduni, padahal itu ilmu syaitan. Selain daripada ilmu kasyaf, ilmu dzauqi juga dikenali sebagai ilmu wahbi.
Wahbi ini lawan kepada kasbi. Kasbi itu maknanya usaha ikhtiar, lebih bergantung pada usaha ikhtiar. Macam kita dengar kuliah ini ilmu usaha ikhtiar kita. Saya bagi kuliah, tuan-tuan dengar, ini tuan-tuan dapat ilmu secara kasbi. Tapi ilmu laduni secara wahbi, kurniaan. Jadi ilmu wahbi juga ilmu laduni. Begitu juga tuan-tuan, ilmu laduni ini juga dikenali dengan ilmu yakin, seperti yang disebut dalam surat Takasur. Saya pernah pun terangkan dalam surat Takasur. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Ilmu yakin. La tarawunnal jahim. Wahai manusia-manusia yang gilakan harta siang malam mengumpul harta tanpa mengira, tanpa ingatkan akhirat. Kalaulah kamu ada ilmu yakin, nascaya kamu nampak neraka. Jadi ilmu yakin inilah ilmu laduni. Lawannya ilmu biasa, ilmu yakin. Jadi kalau ilmu yakin, seorang ada ilmu yakin, digelarkan, orang itu digelarkan muqinun. Muqinun, seorang mukminun berbanding muqinun. Muqinun itu lebih dalam ilmunya, karena mukminun mungkin dia ada ilmu pada akal saja. Tapi muqinun, orang ini ada ilmu yakin. Ada ilmu yakin. Sebab itu Nabi Ibrahim disebut dalam Quran, mudah-mudahan Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang muqinin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati Ibrahim alaihissalam tanda-tanda kebesaran kami di alam malakut yang di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang muqinin. Jadi bila kita dikurniakan oleh Allah ilmu secara laduni, ilmu itu juga dinamakan ilmu yakin. Jadi derajat kita pun meningkat daripada mukmin kepada muqinin. Ada satu ayat, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Ayat ini tuan-tuan kita nak dekatkan dengan ayat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanduruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Ini ayat ini Allah suruh mengenal Allah menerusi pandangan mata kita dengan melihat zahir alam, antaranya binatang, unta, langit, gunung ganang, permukaan bumi. Maknanya kejadian bumi ini yang zahir. Apa kita dapat? Dalil akli. Tetapi Allah Ta'ala sebut tadi, wa fil ardi ayatun lil muqinin, dan di dalam bumi. Kalau tengok yang zahir ni, insya-Allah kita semua mempunyai pandangan mata yang elok, insya-Allah boleh nampak. Ya. Tapi dalam bumi ni, wa fil ardi ayatun lil muqinin, tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kesempurnaan Allah yang tersirat dalam bumi ini. Allah sebutkan lil muqinin, bagi orang yang ada ilmu yakin, bagi orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Sebab kita tak nampak
Sesudah itu Allah suruh kita, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kalau bumi itu besar susah, sekarang tengok di dalam diri kamu. Luarannya kita senang saja, ambil gambar kita nampak, duduk depan apa itu cermin kita nampak, tapi dalamannya, ya, alam malakut kejadian kita, wa fi anfusikum. Jadi kalau Allah tunjukkan, ya, rahsia atau ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan Allah atau rahsia-rahsia sifat dan perbuatan Allah yang tersirat dalam diri kita dengan pandangan hati, itulah ilmu laduni, dan itulah ilmu yakin. Akhir sekali tuan-tuan, ilmu laduni ini dikenali dengan ma'rifah, dikenali juga dengan istilah ma'rifatullah. Kenapa dikenali dengan ma'rifah? Karena ilmu ladun ini dianggap ilmu yang tertinggi. Tadi ilmu syariat rendah, di bawah yang lahir. Ilmu ladun ini yang tertingginya. Sebab itu diistilahkan ma'rifah. Sehingga Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu kita bahawa Bani Israel itu kenal Nabi Muhammad sebenar-benar kenal. Allah tidak gunakan kalimah ya'lamun, tapi Allah gunakan kalimah ya'rifun. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sesungguhnya setengah orang-orang Yahudi yang diberi kitab Taurat oleh Allah, ya'rifunahu, kenal Nabi Muhammad sebenar-benar kenal, sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka. Jadi memang dalam budaya Arab, kalau dikenal sesuatu secara detail, secara lebih halus, lebih dalam, maka digunakan arafa ya'rifu, ya, dia tidak gunakan alima ya'lamu. Tapi jangan kita lupa, ya, ilmu alima ya'lamu ni alim itu digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam Quran Allah sebutkan, antara sifat-sifat Allah ialah alim, maha mengetahui. Tapi kenapa pula orang-orang sufi gunakan makrifah? Ini dijawab oleh orang-orang sufi, karena ilmu Allah itu tidak didahului jahil. Memang Allah itu, zat Allah itu alim. Jadi untuk membezakan antara ilmu hamba dengan ilmu Allah sebagai Tuhan, maka orang-orang sufi gunakan istilah makrifah. Artinya bila seorang arif didahului oleh jahil. Tapi kalau Allah tu alim, tak didahului jahil. Sebab itu kita tak boleh sebut kita ni alim, tak boleh. Saya fikir sudah, ya, cukuplah, ya, istilah-istilah ni. Kemudian perkara yang ketiga, macam mana nak dapat ilmu laduni ni? Apa syarat-syarat dia? Apa syarat-syarat untuk dapat ilmu laduni ni? Syarat yang pertama, mesti orang itu ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu Islam yang berkaitan, ada syariatnya. Mesti ada ilmu. Tak ada ilmu, tak ada. Dah ada ilmu, diamal. Syarat yang kedua mesti diamal. Ada ilmu tak amal tak ada. Sebab itu Rasulullah bersabda, Man amila bima alima warasahullah ilman ma lam ya'lam. Siapa yang beramal dengan ilmu yang dia tahu,
maka Allah akan kurniakan kepadanya satu ilmu yang dia tak tahu. Ini ilmu laduni. Syaratnya ada ilmu dan diamal. Dalam Quran pun Allah sebut ni, ayat 282 surah Baqarah, tak salah saya. Ayat 282 surah Baqarah ni antara ayat yang panjang. Kalau kita buka Quran tu macam 3 suku muka lah. Tapi dalam ayat yang panjang ini Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan melakukan apa yang Allah perintah, meninggalkan segala apa yang Allah larang. Nescaya Allah akan ajar kamu ilmu. Ini dalil dalam Quran. Wujudnya apa? Ilmu laduni. Tapi ilmu mesti diamal. Ilmu mesti diamal. Ada orang berilmu dia tak beramal. Ada? Bukan tak ada. Dia mengaku ilmunya tinggi tapi tak beramal. Ialah orang-orang yang belajar ilmu hakikat. Tuan-tuan kalau buka YouTube ke Google, cuba tulis lepat, L-E-P-A-T, lepat ilmu hakikat, lepat atau Arifin, Ismail Arifin lepat. Dia cerita je, mengaku ilmunya tinggi. Macam kita ni duduk dalam syariat masih susah payah. Sekarang sedang diintip oleh pihak yang berwajib kerana dia menyebarkan ilmu yang salah. Jadi syaratnya seorang itu mesti ada ilmu, yang kedua diamal. Bila kita sebut amal, tuan-tuan, maka amalan ni apa dia? Amalan yang dimaksudkan ialah amalan yang pertama sekali yang sudah termaklum dalam agama, yang kita pelajari, yang wajib, yang disunatkan. Kita dah tahu itu mesti dibuat. Rukun Islam yang 5 dibuat, apa saja kewajipan mesti dibuat. Bila sebut amal, kita mesti maklum yang dimaksudkan pertama ialah apa yang sudah termaklum di dalam agama, sehingga budak-budak pun tahu puasa wajib, sembahyang wajib. Dia tak tahulah kalau ada orang tua dia tak tahu sembahyang wajib. Itu yang pertama. Kemudian oleh kerana ilmu laduni ini khusus, maka ada amalannya yang khusus. Ada amalannya yang khusus. Amalan yang khusus apa dia? Kita tengok dalam Quran, siapakah antara umat Nabi Muhammad yang dikurniakan oleh Allah ilmu laduni yang Allah ceritakan dalam Quran? Jawapannya tadi, ayat 190 surah Al-Imran. Umat Nabi Muhammad yang dikurniakan Allah ilmu laduni ialah satu golongan umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Ini kan terang, dapat kita faham golongan ulul albab ini ialah segolongan umat Nabi Muhammad yang baik, dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Jadi kan ada soalan, kenapa ulul albab ni dikurniakan oleh Allah ilmu laduni? Berbagai hijab yang melindungi pandang hati dikasyafkan oleh Allah, sehingga mereka boleh gunakan pandang hati untuk melihat tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Allah jawab soalan kita ni, Allah jawab pada ayat yang berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah. Dalam apa juga keadaan mereka berdiri ke duduk berbaring, sambil mereka berzikir, mereka tafakur
terhadap ayat-ayat Allah. Jadi kita dapat jawapan yang tepat. Amalan yang khusus di samping amalan yang sudah termaklum dalam agama kita, yang mesti diamal oleh seseorang. Kalau orang itu mau dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, ialah sentiasa zikir dan tafakur, seperti yang dilakukan oleh golongan ulul albab. Zikir dan tafakur, bukan zikir saja, tapi zikir dan tafakur. Kita selalu berzikir tapi tak ada tafakur. Kalau kita fikir ada, tafakur tak ada, kita buat separuh amal. Jadi zikir dan tafakur. Zikir itu kita faham. Katalah kita bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan berzikir. Tapi ada orang yang ketika la ilaha illallah, la ilaha illallah, kadang mengantuk dia sebut juga, tapi pikiran dia ke mana tak tahu. Ataupun dia ingat masalah dia, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dia layan pikiran dia, ya, merewang-rewang ke mana-mana. Fikir ada, tafakur tak ada. Jadi tafakur ni contoh yang paling senang, ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingat-ingat wujudnya Allah, ya. Tumpukan ingatan, ya, fokuskan mindah kepada Allah itu ada. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Setengah orang seperti mengajar la maujuda illallah, la maujuda illallah, la maujuda, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu tafakur. Bila ada zikir dan ada tafakur, baru betul. Sebab itu tuan-tuan, amalan zikir dan tafakur ni kena kita belajar. Sebab apa? Kita belajar dengan ahli zikir, mudah dapat keberkatan. Kita mudah nak melakukan zikir dan tafakur itu, karena perlu latihan. Golongan ulul albab itu semasa Rasulullah ialah sahabat, sebahagian sahabat. Mereka ini belajar zikir dipimpin, mereka berzikir dipimpin oleh Rasulullah, dipantau oleh Rasulullah SAW. Jadi kita pun begitu. Jadi kita dah dapat jawapannya, amalan yang khusus yang bila kita amalkan, insya-Allah satu ketika Allah akan limpahkan ke dalam hati kita ilmu laduni, ialah zikir dan tafakur. Sebab itulah saya dah sebut banyak kali, antara amalan yang hebat dalam Quran yang ditekani Allah ialah zikir dan tafakur. Kenapa? Karena zikir dan tafakur inilah yang menyampaikan kita ke tingkat tazakkur. Jadi ada 3, zikir, tafakur, tazakkur. Macam ulul albab tadi disebut alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sentiasa zikir dan tafakur. Maka kerana itu mereka dikurniakan Allah ilmu laduni. Bila dikurniakan Allah ilmu laduni, mereka ini dapat tazakkur. Sebab itu di akhir ayat itu Allah sebutkan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Ini kata-kata ulul albab ni membayangkan bahawa mereka telah dikurniakan oleh Allah ilmu laduni, lalu mereka dapat tazakkur. Jadi 3 istilah, zikir, tafakur, tazakkur. Sebab itu dalam Quran, tuan-tuan, umat Nabi Muhammad atau orang-orang yang beriman umat Nabi Muhammad ni yang mampu melakukan tazakkur ialah golongan ulul albab. Kalau bukan ulul albab tidak boleh melakukan tazakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Akhir ayat 19 surah Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatazakkaru ulul albab. Siapa yang pernah belajar bahasa Arab, innama itu adatul khasri, maknanya khusus.
Sesungguhnya hanya ulul albab saja yang boleh tazakkur. Karena ulul albab sentiasa zikir dan tafakur, maka mereka mampu tazakkur. Lain ulul albab tak boleh. Ya. Bila tazakkur ini artinya ulul albab ini telah dikurniakan oleh Allah ilmu laduni. Itulah yang membolehkan mereka tazakkur. Konsep tazakkur pernah juga saya terangkan dulu. Contoh-contoh dalam Quran ada. Macam tadi itu, ulul albab itu, itulah tazakkur. Tapi cerita lain banyak cerita-cerita lain. Misalnya Fir'aun. Fir'aun ni bila tenggelam timbul di Laut Merah, dia dah yakin dah mati. Ketika itulah Allah bukakan hijab. Dia nampak semua kebenaran yang Nabi Musa sampaikan. Terbuka, dia nak beriman. Tapi masa itu dah tak ada dah. Taubat tak boleh dah. Sebab itu dia mati dalam tenggelam. Inilah setengah orang kata Firaun itu beriman. Bukan beriman. Diperlihatkan Allah untuk apa? Menambahkan penyesalannya. Menambahkan penyesalannya. Kita dengar bang sebentar.
Alhamdulillah, minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, tadi yang terakhir saya jelaskan tentang konsep tadzakur. Contohnya tadi Fir'aun, dia nampak kebenaran yang Nabi Musa AS sampaikan, cuma dia tak ada masa untuk beriman. Begitu juga seorang yang jahat, tiba-tiba Allah bukakan hijab, dia nampak keburukan dia. Misalnya ada seorang perompak, memang jahat. Satu masa dia nak perkosa seorang perempuan. Ini cerita ni benar di tanah Arab. Jadi sejak siang dia memang sudah tengok perempuan ni, mana rumahnya apa semua. Bila sampai waktu malam, dia panjat rumah perempuan ini. Ketika dia memanjat itu, tuan-tuan, dia terdengar perempuan ini baca Quran. Kebetulan yang dibaca itu ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala 'ilmul amadu faqassat qulubuhum fakatsirun minhum fasiqun. Ayat ini bermakna, adakah orang-orang Islam itu merasakan masanya belum sampai lagi untuk bersungguh-sungguh berzikr, untuk mengkhusukkan hati bagi zikrullah dan membaca Quran. Karena itulah mereka bertangguh-tangguh. Janganlah mereka menjadi seperti orang Yahudi. Dikurniakan oleh Allah kitab Taurat, mereka tak baca, mereka tak amal. Berlalu masa yang lama, hati mereka jadi keras. Kebanyakan mereka melakukan dosa-dosa besar. Lelaki ni, tuan-tuan, dia terkejut. Semua kejahatan dia macam nampak Allah. Padahal sebelum ni orang baca ayat ni, baca apa, orang nasihat dia tak peduli. Kenapa perempuan ni baca boleh terbuka hijab, boleh tadzakur? Rupa-rupanya perempuan itu seorang wali Allah. Sebab itu kesannya begitu hebat. Ini memang cerita benar. Akhirnya perempuan ni dia taubat, dia belajar jadi orang alim besar. Jadi itulah maksud apa tadzakur. Misalnya kita juga ada kawan-kawan yang buat dosa besar. Bila Allah tunjukkan buruknya dosa besar, itulah tadzakur. Memang insaf. Kemudian tuan-tuan, syarat yang lain tadi berilmu, beramal. Antara amalan itu amalan yang memang termaklum dalam agama. Di samping itu ada amalan yang khusus, iaitu zikir dan tafakur. Selain daripada itu, tuan-tuan, syarat yang lain yang penting, lagi penting, ialah ada seorang guru pembimbing. Kalau dalam tasawuf, seorang syekh mursyid. Kenapa mesti ada guru? Kerana, tuan-tuan, dalam Islam memang begitu caranya. Caranya memang itu. Tadi ulul albab, mereka ni diajar Rasulullah, dipimpin oleh Rasulullah SAW. Jadi itulah sampai bila-bila sampai hari kiamat pun mesti orang yang beramal zikir dan tafakur tadi mesti ada guru pembimbingnya yang dikenali dengan seorang syekh mursyid. Begini perkara ini sudah saya selalu sebutkan, tapi tak apa, malam ni saya sebutkan sekali lagi sebelum kita tutup kuliah kita, tangguhkan, kerana mungkin tak habis banyak perkara yang perlu yang patut saya terangkan. Cuma saya nak terangkan kenapa mesti ada guru. Begini, Rasulullah SAW ajarkan zikir la ilaha illallah pada Sayyidina Ali. Bila Rasulullah meninggal, sahabat-sahabat kalau nak belajar zikir dengan Sayyidina Ali.
Antara yang belajar zikir dengan Sayyidina Ali ini ya Hasan Basri. Karena Hasan Basri ini pernah tinggal dalam bersama-sama keluarga Sayyidina Ali ya. Dia pun seorang yang cerdik. Jadi daripada Rasul kepada Sayyidina Ali kepada Hasan Basri. Masa Hasan Basri dia seorang alim yang cerdik, ramai muridnya. Maka antara muridnya yang belajar dengan beliau zikir, dia belajar zikir ni ialah seorang yang bernama Habibul Ajami. Sudah 4 generasi Rasulullah, Sayyidina Ali, Hasan Basri, Habibul Ajami. Habibul Ajami ini juga ramai muridnya. Antaranya ialah Daud At-Tai. Kan sudah 5 generasi. Daud At-Tai ini ramai muridnya. Antara muridnya ialah Ma'ruf Al-Qarahi, seorang sufi yang terkenal. Sudah generasi yang ke-6. Ma'ruf Al-Qarahi ini muridnya pun ramai. Antara murid yang terkenal ialah Sirri Sukti. Sirri Sukti ini lebih terkenal. Ada pusat dakwah dia. Antara muridnya yang terkenal ialah anak saudarinya sendiri, iaitu Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Jadi Abu Qasim ini sudah orang yang ke-8, generasi yang ke-8. Jadi begitulah sampai bila-bila. Dalam ilmu tasawuf mesti ada silsilah. Orang yang ada silsilah inilah yang memimpin kita. Pasal apa? Pasal tadi ilmu laduni tadi daripada Rasulullah Allah limpahkan ke dalam rohani Sayyidina Ali. Daripada Sayyidina Ali Allah limpahkan ke dalam rohani muridnya Hasan Basri. Ya, daripada Hasan Basri Allah limpahkan kepada muridnya Habibul Ajami. Daripada Habibul Ajami Allah limpahkan ke dalam rohani Ma'ruf Qarahi, Daud At-Tai. Daripada Daud At-Tai Allah limpahkan kepada Ma'ruf Qarahi, Ma'ruf Qarahi kepada Sirri Sukti, Sirri Sukti kepada Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia tahun 297. Nanti tuan-tuan kalau kita tengok sampailah kepada Syekh Abdul Qadir Jilani yang meninggal dunia tahun 562 Hijrah. Sebab itulah disiplin yang macam ini memang dititik beratkan di dalam ilmu tasawuf. Jadi syarat yang lain tadi mesti ada guru. Seorang-seorang tidak boleh. Sebab kalau seorang-seorang akan menjadi mangsa iblis syaitan. Sedangkan ada guru yang memimpin pun boleh ditipu oleh iblis dan syaitan. Boleh ditipu. Apatah lagi tak ada guru. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi, ada syarat-syarat untuk dapat ilmu laduni, ada 5 yang saya terangkan ni. Di sana banyak lagi, tapi masa tak cukup. Setakat inilah saya fikir kita boleh sambung dalam kuliah yang akan datang. Apa kelebihan, apa keistimewaan orang yang dikurniakan Allah ilmu laduni? Tentunya ada ya. InsyaAllah kuliah akan datang, kalau saya ingat saya akan terangkan. Setakat ini saja untuk malam ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka adyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla shay'in a'taytana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa yunfikana bika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghi wa syarik innaka ala kulli shay'in qadir. Antub alaina bil afiyah wassalama wa siha wa ala abidika fi barrika wa bahrika wa jawwika min ummati Muhammadin ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa iyyakum. Ya Rasul